Hai semua, hari ini saya akan share satu video bagaimana saya melukis secara digital hanya dengan menggunakan telefon Samsung. Telefon yang saya gunakan untuk lukis sunflower tu ialah Samsung A21s. So, kalau anda ada telefon Samsung, gunakan aplikasi apps Notes untuk melukis dan hasilnya akan sangat memuaskan. Sebagai contoh, tudung yang saya pakai ni, pine trees ni pun saya gunakan telefon Samsung saya untuk melukis. Lepas tu saya akan print dan print di tudung. Salah satu contoh yang lain ialah tudung ini. Ini ialah tudung scarf ya, square scarf. So ini adalah hasil lukisan saya lavender. Lepas tu saya print, kemudian hasillah tudung bawal ataupun scarf ini. Ini lavender, masih available ya. Ini pun hasil karya saya menggunakan telefon Samsung sahaja. Dan lagi satu, ini pun sama, bunga padi ataupun padi. Daripada sebuah karya dalam telefon, hasillah tudung-tudung yang di-print begini. Itu ialah keistimewaan produk kami, iaitu baiteewaree. Kalau anda ingin mendapatkan produk ini ataupun anda ingin corak yang sama dengan shawl saya, saya boleh reprint, tapi saya akan susun secara berbeza untuk mengekalkan keunikan tudung baiteewaree. So, layari IG kami baiteewaree dan hubungi kami untuk tempahan. Saya juga melukis tudung ya, tudung lukis tangan seperti video-video yang saya telah share sebelum ini. So anda boleh pilih sama ada hand painted directly on the shawl ataupun yang digital painting di print. Dua-dua pun unik kerana hasil tangan saya sendiri. So terima kasih dan harap anda semua dapat bersabar dan take care. Bye-bye. Thank you, guys.